Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang lagi ke channel saya, Jualan Channel kita. Okey. Lagi kes kenderaan langgar lampu merah dekat simpan Taman Maju, Kota Baru. Baru-baru ni lah, 20 bulan baru ni. Okey, kita tengok ah sikap pemandu lah, pemandu di negara Malaysia ni makin jadi-jadi lah. Okey. Dengan sikap yang suka langgar lampu merah ni. Okay, negara Malaysia dia lain macam sikit. Bila traffic light kuning, semua orang akan cuba memecut. Okay. So, masih malang lah kepada 4x4 ni. Dan telah mengakibatkan orang lain pun okay, terpalit ataupun terkesan lah dengan sikap dia ni. Okay, sikap yang tak boleh nak sabar, suka langgar lampu kuning. Okay, lampu kuning je pecut. Okay, so, tiba-tiba langgar seorang abang tu pun tengah cari rezeki, jual-jual lari kereta-kereta dekat traffic light, habis. Okay, so semoga video ni menjadi pengajaran kepada korang lah. Okay, korang luar sana, okay, apa-apa pun, komen video ni. So, jom layan video ni. Let's go. Jom layan.